apa? Nak nasi lapa. Ni. Bangun. Ada delivery nasi ke? Apa hang delivery? Tak ada delivery. Jom kita pergi sembahyang Zuhur. Dah Zuhur. Sahur bila eh? Kita pergi sembahyang Zuhur. Sat lagi hang tak ada nak taubat apa semua, langgar lalu litik, mati. Apa pun tak dapat. Jom kita pergi sembahyang Zuhur tadi. Lebay ni. Aku lapar ni. Aku gigit juga kan lebay ni kan. Plastik hitam. Apa dalam plastik hitam tu eh? Lem chop. Si Manap ni manjang tidur membuta jaga-jaga. Mana lembu? Mana lembu? Padahal tak puasa pun kau ni. Je puasa. Ni, aku nak pergi beli lem chop. Aku pergi dulu eh. Kau tunggu kejap kat sini. Boleh? Alright, aku pergi dulu. Ya. Mana? Tolak je. Apa pintu kau ni payah sangat? Tolak. Woi. Macam pintu kedai eh? Pintu kereta kau ni. Besi aluminium ni. Besi man tak luruh ni. Nak tanya eh. Dah boleh buka ke? Bukan. Silap buat alan. Maksud saya kedai dah buka ke? Kedai tak buka. Bang, P4 pun buka. Lambat lagi ni. Abis ni? Oh. Ini macam mana pula dah boleh masak? Abang kata kedai belum buka tapi dah masak. Oh, maknanya ni untuk siapa? Untuk abang. Tang abang boleh pula makan, saya tak boleh. Cerita lah yang ni tu. Foto shootnya. Ni apa ya? Yang ni bang. Yang ni nama orang ni. Abang agak-agaklah bang. Ini kan makanan bukan kereta. Mix plater bukan kereta, mix plater. Ini berapa harga dia? Yang ni harga dia RM23.5 bang. RM23. Ha. Ni dah mai balik tengok dalam bentang buat tengok apa dah. Mai bang. Tu ada, ayam ada, ha, meatball ada, lencok pun ada, semua ada kat dalam ni. Murah sangat ni. Memang mencengkam harga ni. Abang ada sini ni? Ada. Ada nampak apa-apa hilang. Dia macam jatuh hilang. Hilang? Ha. Kamu tak tahu? Elok sama aja macam tadi. Itu apa pula eh? Ha. Itu nama dah lem chop. Lem chop? Ha. Tak ada masak lebih ke? Tapi kalau abang nak masak lebih, kan, nak balik rumah pun kami ada. Kambing perak lem chop. Abang boleh jadi rakan niaga kami bang. Kalau abang ambil banyak, kami bagi lagi murah. Baik, boleh saya suruh kawan saya tu. Lagipun, saya ni suka yang sejuk-sejuk. Saya tak suka panas-panas. Lagi pula, sejuk beku. Lagi saya suka. Ya, baik, bang. Baik, boleh saya bawa benda ni? Boleh, saya nak kerja dekat kawan saya. Tisu. Ah. Tisu je. Okey, boleh? Baik, bang. Baik, terima kasih, bang. Baju. Mana ada baju ni? Tak nampak lah. Kemudian dia. Apa ramai ni? Kesian sama dia. Sudah meninggal dia. Cuma batas habis. Kesian sama dia. Dah ujung sana ada main laju. Mana? Kulin kulin alen kulau tamihe layuk senhe.
sangat tu ais tu aku. Untuk aku kan, kambing perap ni macam mana, mana. Ha, walaupun kau manak lembu. Ha? Takkan satu je? Ha? Rasa Hotel Harga Warung. Dapatkan kambing perap Pak Mat Western dan jadi rakan niaga kami sekarang. Layari FB dan IG Pak Mat Western. Cipta memori setiap hari. Pak Mat Western.